Baik, dalam perkembangan berasingan, Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM sedang memperinci kaedah untuk membolehkan pelantikan ketua pesuruhjayanya diputuskan sendiri Suruhanjaya berkenaan. Ia termasuk mencadangkan pelantikan menerusi jawatankuasa pilihan khas Parlimen PSC. Ketua pesuruhjayanya Datuk Seri Muhammad Syukri Abdul berkata pelantikan melalui PSC bagaimanapun memerlukan pindaan kepada Akta SPRM. Antara yang kita sedang kaji dan proses ini telah pun berjalan dengan lancar ialah berkaitan dengan pelantikan Ketua Pesuruhjaya untuk menjadikan KP ini bertindak tanpa apa, fear and favour, tanpa perlu bimbang untuk menjalankan siasatan ke atas apa saja. Beliau memberitahu demikian pada sidang media mengenai taklimat laporan pencapaian akhir tahun usaha-usaha memerangi rasuah di Malaysia daripada Jun hingga Disember 2018 di Putrajaya. Jelasnya, lantikan Ketua Pesuruhjaya SPRM ketika ini dibuat Perdana Menteri yang mencadangkan kepada Yang di-Pertuan Agong untuk mendapat perkenan pelantikan menerusi PSC yang disertai wakil rakyat daripada blok kerajaan dan pembangkang itu akan menjadikan individu yang dipilih lebih telus serta tidak cenderung kepada mana-mana pihak.